Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. For English PK LESTARI, we will learn Unit 7, Fruits and Vegetables, Part 2. Let's read. Mari baca. Fruits, buah. Mango, mango. Mangga. Apple, apple. Apple. Naseberry, naseberry. Chiku. Watermelon, watermelon. Tembikai, papaya, papaya. Betik. Okay, mari baca sekali lagi. Fruits, buah. Mango, mango. Mangga. Apple, apple. Apple. Naseberry, naseberry. Chiku. Watermelon, watermelon. Tembikai, papaya, papaya. Betik. Okey, bagus murid-murid kerana dapat membaca bersama-sama dengan cikgu. Next, let's read vegetables. Vegetables. Sayur-sayuran. Cucumber, cucumber. Timun. Pumpkin, pumpkin. Labu. Chili, chili, chili. Broccoli, broccoli, broccoli. Cabbage, cabbage, cabbage. Let's read together once again. Mari baca bersama cikgu sekali lagi. Vegetables, buah-buahan. Maaf, vegetables, sayur-sayuran. Cucumber, cucumber. Timun. Pumpkin, pumpkin. Labu. Chili, chili, chili. Broccoli, broccoli, broccoli. Cabbage, cabbage, cabbage. Excellent. Bagus murid-murid kerana dapat membaca bersama-sama cikgu tentang fruits and vegetables, buah dan sayur-sayuran. Okay, for exercise, untuk latihan, okay, first, murid dikehendaki read and choose. Baca dan pilih. Read and choose. Baca dan pilih. Please help me to choose the ingredients for fruit and vegetable salad. Tolong saya untuk memilih bahan-bahan untuk membuat salad buah dan sayur. Okay, let's start. Okay, cikgu nak tugasan ini, you need to circle. Bulatkan. Okay, murid hanya perlu bulatkan apa bahan yang diperlukan untuk membuat salad sayur dan buah. Jadi, you need to find vegetables and fruits. Circle the correct answer. Murid dikehendaki bulat. Okay. How to circle? Bagaimana untuk membuat latihan ini untuk bulatkan jawapan? Okay. Murid boleh edit terus melalui telefon ataupun murid boleh meminta ibu bapa untuk cetak, print out this lembaran kerja. Cetakkan lembaran kerja ini, kemudian murid
bulatkan jawapan yang betul. Ataupun lagi satu, murid boleh buat di dalam buku aktiviti yang telah diberikan. Okay, faham? Okay, next. Okay, match. Suaikan. Tadi cikgu dah perkenalkan kepada murid beberapa jenis buah-buahan dan sayur-sayuran. Okay, jadi untuk tugasan ini, murid hanya perlu suaikan manakah jawapan yang betul bagi gambar tersebut. Find the correct answer and match the picture with the word. Suaikan gambar dengan perkataan yang diberikan. Okay, gambar pertama. What is this? Gambar apa? Yes. Chili. Chili. Murid dikehendaki memilih jawapan di sini. Di manakah? Chili. Perkataan chili. Kemudian murid suaikan. Apple. Pumpkin. Broccoli. Mango. Papaya. Watermelon. And cabbage. Okay, faham? Okay, sama juga caranya. You may edit from your phone the correct answer. Either you edit from your phone or print out, cetak lembaran kerja ini. Kemudian murid suaikan jawapan yang betul dan hantar gambar bukti murid menyiapkan kerja ini, latihan ini. Okay, next, the last one. Read and color. Read and color. Baca dan warna. Okay, baca dan warna. Okay, number 1. Okay, murid dengar cikgu baca sambil murid ikut ya. This is a papaya. This is a papaya. Ini betik. Number 2. This is a broccoli. This is a broccoli. Ini broccoli. Betul atau salah? Jika betul, murid warnakan atau bulatkan pada perkataan yes. Jika salah, pada perkataan no. Ada pilihan dua jawapan di sini. Either you circle or you color in the column yes or no. Okay, murid lihat pada gambar dan dengar dan baca pernyataan tersebut. Jika betul padan dengan gambar perkataan yang disebut itu, jawapannya adalah yes. Jika tidak, jawapannya adalah no. Number 3. Look at the picture. Tengok gambar. This is an apple. This is an apple. Ini apple. Jika betul, bulatkan yes. Jika salah, bulatkan no. Murid boleh sama ada bulat ataupun warna. Okay. Number 4. This is a cabbage. This is a cabbage. Ini cabbage. Betulkah ini cabbage? Okay, pilih jawapan yang betul. Ya atau tidak. Number 5. This is a chili. This is a chili. Ini chili. Betul atau tidak? Number 6. This is a pumpkin. This is a pumpkin. Betul atau tidak? Yes or no? Okey. Cara murid menjawab latihan ini ialah sama seperti latihan sebelumnya. Murid boleh edit menerusi telefon. Okay, jika murid edit menerusi telefon, murid hanya perlu circle, bulatkan pada jawapan yang betul. Jika murid
print out, cetak lembaran ini, lembaran kerja ini. Okey, jadi murid warnakan pada jawapan yang betul, kotak yang betul. Okey? Dan yang ketiga, murid boleh jawab di dalam buku aktiviti. Okay, that's all for today. Till next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.